Kajian Mata Nasional di tahun 2014 mendapati 63,000 rakyat negara ini didiagnos sebagai buta dengan 320,000 lagi mempunyai penglihatan terhad. Menurut Timbalan Perdana Menteri Dr. Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, kerjasama sektor kerajaan dan swasta sangat penting bagi meningkatkan kesedaran berkaitan penjagaan mata. Kajian tersebut juga mendapati sebanyak 58% daripada penduduk negara ini mengalami masalah penglihatan kerana penyakit seperti kataritis, kencing manis dan glaukoma. Setiausaha politik Datuk Ramli yang membacakan teks ucapan timbalan Perdana Menteri sempena ulang tahun ke-33 Hospital Mata Tun Husin On berkata 80% masalah penglihatan boleh dirawat dan dicegah. Namun ia memerlukan kerjasama erat pelbagai pihak bagi membantu rakyat yang berdepan masalah penglihatan dan penyakit berkaitan mata. Antaranya pihak hospital dan swasta saling berkongsi maklumat perubatan dan melahirkan doktor pakar bagi rawatan mata sebagai langkah jangka panjang meningkatkan tahap kesihatan mata rakyat.